Baiklah, anda di rumah, seperti biasa, saya bersama tetamu saya. Masak bersama Miss Juitan kita yang mana pernah mendapat gelaran Miss Tourism Malaysia. Tahun berapa tu? Tiap-tiap tahun tu? Tiap-tiap tahun? Salah, Syed. Tahun 1996. Oh, tapi apa pun, sampai sekarang masih cantik. Betul tak, anda di rumah? Masih cantik. Baik, hari ini saya nak masak Tom Yam Kong. Dengar kata asal daripada Tom Yam. Betul ke? Bukan, sebab mak saya orang Siam, bapak orang Melayu. Melayu pula. Malaysia. Siapa dengar saya? Saya pun pening juga sebab apa saya pening berpeluh ni. Sebab lawa sangat. Saya dengan orang yang cantik ni mesti berpeluh punya. Jangan marah saja bergurau je. Baik, saya akan potong bawang putih dulu. Okey. Jadi Jui boleh masukkan minyak. Kita masukkan. Lupa sambil bersembang, kuali pun dah panas. Ya. Tambah sikit kena. Okey. Kalau dekat Bangkok, orang akan cakap aroy. Aroy tu apa? Aroy sedap. Aroy. Aroy. Kalau dengan Syah Sabri pula, La Bamba Chicago Milano. Sedap. Hari ni kalau tengok kan episod kali ni, kalau ada perempuan Syah Sabri mesti semangat. Isteri-isteri kat rumah tengah marah ya. Ini cuma rasa nak menghibur. Ingat pesan saya. Kalau kita nak masak, dapur kita kena bersih dan kita kena gembira. Kalau kita muka masam ya, Tom Yam pun akan terlebih masam. Ada wangi dah? Ya, saya. Nanti. Saya. Letak pedas sikit. Memang pedas ni. Saya suka makan pedas. Baik, Jui. Saya nak tanya sikit. Nak bagi sedap masakan Tom Yam ni. Biasanya saya tengok ada yang masukkan air kelapa, ada yang masukkan krim. Apa lagi nak bagi sedap? Apa lagi? Yang air kelapa tu boleh juga. Sebab kadang-kadang kalau diorang nak makan tak nak pekat sangat. Sebab masukkan santan dengan krim tu nak dia pekat. Kalau orang tak nak pekat sangat, cuma nak rasa dia punya aroma dengan pedas sama-sama asin tu, masukkan air kelapa. Okey, saya dah dengar tu anak rumah. Dah tahu kan betul-betul nak sedapkan Tom Yam. Bukan kata Tom Yam ni cuma bubur air biasa je. Air kelapa boleh. Santan boleh juga kan? Santan boleh tak? Santan boleh. Jadi kan, saya rasa anak di rumah pun dah seronok lah. Bukan saya cakap. Ini pakar daripada negeri Thailand. Sawadikam. Baik. Kita nak tanya juga. Bila Jui start berlakon? Dah lama dah. Cerita apa? Cerita apa lah. Saya ada berlakon cerita Melayu, cerita Cina. Pernah tak menyanyi, redon orang berlakon tu suruh nyanyi lagu Thailand? Ada, pernah. Cuba. Nak dengar kan? Saya nak nyanyi lagu Tong Chai Met In Thai. Sebai, tuk sai kok kong kapai. Lagi. Dah. Nanti semua makanan saya menari pula, nanti susah. Okey, saya dah masuk lima nipis tadi. Dan kemudian minta tolong ambilkan saya udang dengan ayam dalam peti sejuk tu. Saya masukkan daun ketumbar. Okey, daun ketumbar sedikit. Kemudian saya masukkan sedikit dalam, lebih kurang dalam 2 sudu makan, 2 sudu seluti garam dan serbuk perasa satu. Dan bila kata Tom Yam ni dah masam-masam manis, kita nak kurangkan dia punya terlampau asidik tinggi dan saya masukkan sedikit gula. Tapi basic masakan Tom Yam betul tak Jui? Kita kena ada Thai fish sauce ataupun kicap ikan Thai, setengah dia kata kicap sotong juga kan. Tengok ni. Okey, dah pun. Jadi pernah tak Jui dapat tawaran untuk berlakon di luar negara ke? Ada. Di China.
Di China. Cerita apa tu? Cerita cerita movie, cerita drama. Drama. Baik, dalam rancangan Jitu Makan ni, saya jemput bermacam-macam bangsa dan bermacam-macam bahasa. Kita mesti Cina kan? Cakap sikit kat Cina. Anak saya pun tiga orang sekolah Cina. Cakap sikit. Dajah hao, huan yin shou kan ni men. Ni hao ma. Kalau sedap macam mana kalau sedap? Heng hang se. Nina, boy tengok tu. Papa apa cakap putih. Eh, cakap putih pula cakap Cina. Mandarin eh. Okey, kita pun tak nak apa-apa. Kita nak dah habis dah. Kita nak bubuh bahan-bahan terakhir. Saya kenapa chef bubuh sayur akhir sebab apa? Supaya dia nampak segar. Kalau kita bubuh awal-awal, betul tak Juri kan? Dia akan layu kan? Nah, kita bubuh. Kita bubuh. Kita biar dia mendidih sekejap, kita panaskan api kuat sikit. Dan mendidih. Baik. Jadi biasanya saya nak tanya sikit Juri, kalau masyarakat Thai, kalau tom yam ni biasanya dia makan dengan lauk apa? Cerita pada penonton di rumah tu. Dia makan dengan lauk apa? Dia tak makan dengan lauk apa-apa pun. Dia nak dia punya aroma saja. Serai, bawang merah, betul. Cili padi. Lepas tu daun apa ni? Daun 50. Daun 50, lengkuas, apa-apa. Dia macam nak dia? Aroma dia sahaja. Sahaja. Kebanyakan dia orang mau makan pedas. Pedas ya? Oh, sebab itulah kalau saya pergi Siam, saya pergi Pattaya, saya pergi Phuket, orangnya cantik sebab bila pedas Joey kan baik untuk pelancaran darah betul. Tom yam kita dah siap, bukan apa sambil-sambil nak tunggu tom yam siap tu saya beletih sikit. Bunyi pun dah bising, alumlah dapur kalau bunyi bising barulah meriah. Baik, boleh angkat eh. Baik. Angkat dia tengok tu. Belum lagi, lupa apa saya lagi, kita kena bagi pakar orang Siam merasa. Rasa lo chef bukan orang Siam, mak saya orang Siam. Oh Siam, tak apalah, bolehlah tu. Baik. Ya, sama macam ni. La Bamba, Chicago. Mira sedap tak? Aroy mama. Aroy mama. Lidah aku kerak dengan marah ya. Okey, dah siap eh? Dah kita angkat. Baik, alhamdulillah anak rumah. Dah pun siap resipi pertama, segmen pertama dengan Duitan. Kita masak Tom Yam Kong. Jangan ke mana-mana. Kita jumpa selepas ini.